Assalamualaikum. Selamat pagi. Pagi ini kita ada trip road panjang. Kita main pantai. Perjalanan lebih kurang 20 minit dari rumah. Kita ada 5 pemancing hari ini. Semoga kita ada rezeki. Okay, let's go. Okay, sampai dah. Terima kasih. Air pun teduh. Cantik. Ni orang baru lepas pacak. Oh. Air sangat cantik. Oh. Ini tukau. Handsome. Air pun teduh. Ha? Cantik air. Okey, kita setting dulu. Oi, umpan mesti steady. Fresh press lagi. Some handsome lagi umpan ni. Oh, tu dia. Steady, mantap. Ada kemurak, nakiti. Ui, terubuk pun ada. Mantap. Kelapa pun ada. Okay, okay, let's go. Pam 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 pam. Pam lu. Oh. Ha? Sat. Boys. Oh. Nice. Oh, jump cut ni. Kolong dos, kolong. Kolong. Kolong dos. Kolong dos, kolong. Ay.
kaya nilikat eh. Yo, nilikat mo siya. Kaya bang gitu. Kolong. Sambil kita menunggu strike, kita masak mie dulu. Maggi kari ketam. Maggi kari. Mana ketam bang? Ketam. Mana ketam? Ketam ini ketam deh. Oh, ketam sanggup ikat pukat. Kita bubur dalam mie. Fresh. Kelayan dulu, geng. Okay. Ciao. Tarik pukat. Pukat. Pukat tarik. Yo, right.
strike kali kedua. Meracau dah. Binte. Prima. Hah? Pari Binte. Kau wit kau kan? Woi, jauh tenung tu kan? Tengok depan.
slow. Jangan besar lagi, masih kecil. Ini besar. Si Hoksol. Si Hoksol 50 LB. Handsome, mantap.